Okey update uh, kita buat malam jadi soalan geopolitik tu tapi petang dan, uh, kalau petang tuan-tuan ada apa-apa nak tanya saya rasa saya teringin kalau ada tuan-tuan nak naik kotak cuma sebab setiap kali saya lah tak ada banyaklah komen macam-macam dekat video kan eh. tapi bila setiap kali kita panggil naik kotak dengan syarat wajah mesti kelihatan lah sebab saya pakai audio dan uh, visual kan eh. tuan-tuan nak naik kotak tuan-tuan uh, boleh naik kotak untuk request admin uh, Arif pada jaga Tuan-tuan boleh naik Tapi pastilah tuan-tuan tanya soalan yang menasabah Macam Abang Pura ni Tuan-tuan invite lah dia kejap ni PURA ni Pura ni Dia kata saya belum lagi jawab soalan mengenai tentang uh, Kenapa kapal tu tak sampai bantuan Saya ingat dah tertinggal bukan tertinggal bas tu Tertinggal kandar lah dah tinggal keranda dah, orang dah jawab banyak lah tu ha, maksudnya majlis kebumian telah pun dilaksanakan keranda dan jenazahnya masih tertinggal di luar ha, itu dah level peribahasa untuk dia lah bukan tertinggal bas, tertinggal keranda majlis kebumian telah dilaksanakan, keranda dia masih ada di luar kubur ha, jadi tuan-tuan tolong -tuan, tag Abang Pura, p u r ni so dia masuk lah, kita dah jawab penat lah ha, lepas tu ada lah kawan-kawan dia tu, masuk lah supaya saya boleh jawab siapa kesian kadang-kadang Uh, kalau orang yang tertinggal bas ada bas lain datang tapi kalau orang yang tertinggal kebenaran uh, dia akan hidup dalam kegelapan kalau orang tertinggal bas insyaallah ada bas lain akan datang tapi kalau orang yang uh, tertinggal uh, tentang uh, pencerahan dia akan hidup dalam kegelapan jadi panggil abang pura masuk sekejap okey ha uh. Kita bukanlah nak bagi publicity Tapi kita nak selamatkan dia daripada kegelapan Kegelapan ni kalau dalam dunia ilmu berada dalam kejahilan Jadi kita nak jawab Selalu dah kita jawab ha, Tapi dia tak nak tak nak ambil Dia nak komen juga pasal kenapa kapal tak sampai Saya dah jawab panjang dah okay? ha. Siapa yang nak naik kotak boleh kalau nak bual Kalau tuan-tuan nak ambil kesempatan berbual Tapi tuan-tuan pastikan tuan-tuan ada soalan yang munasabah untuk diperbincangkan Terutama perkembangan mengenai uh, ceasefire yang ditanda tangan ini. Uh, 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 yang uh, berkuat kuasa semalam dalam video saya dah ada dah kita pun dah tukar dah video tu di merah uh, di biru kita masih lagi kekal video tu semalam kita dah jelas dah uh, bagaimana ceasefire ini memulai tiga fasa dan tiga fasa ni fasa satu uh, adalah bermula 24 jam pertama dan dijangka besok lusa uh, sampai ke hari uh, Isnin akan ada sesi penyerahan tahanan Israel 20 yang masih hidup 28 dalam mayat manakala Palestin akan mendapat secara berperingkat juga 1700 tahanan perang yang ditahan dalam tempoh 734 hari perang dan mereka akan mendapat 200 orang tahanan yang ditahan sebelum perang dalam hukuman kerana berjuang menentang Israel tapi dalam senarai 200 yang pertama nama Marwan Barghouti tidak disenaraikan dan ada masih ada tekanan daripada Hamas kalau bagi pusingan sesi yang kedua supaya nama Marwan Barguti disenaraikan kerana dia adalah banduan yang paling lama dijatuhkan hukuman penjara 22 tahun bagi penjara seumur hidup kali dengan 66 kali hukuman penjara seumur hidup jadi dia di penjara hampir 1500 tahun. Jadi kita menanti Marwan Barguti walaupun Marwan bukanlah orang Hamas dia adalah orang Fatah tapi Hamas menunjukkan setiap kawan sejak daripada rundingan awal dulu. Uh, sentiasa mahukan nama Marwan Barguti disenaraikan sebagai pemimpin uh, tahanan perang yang teratas untuk dibebaskan walaupun berbeza parti dan saya dah jelaskan kepada tuan-tuan untuk memahami sejarah uh, Baikah uh, Hamas dan juga Fatah uh, 2009, uh, Baikah 2007 uh, di Mekah yang membawa kepada perjanjian walaupun kedua-dua pihak mempunyai pandangan yang berbeza dalam ideologi politik tetapi diharamkan di kalangan mereka untuk saling berbunuhan itu ada dalam buku uh, yang ditulis oleh Tuan Adi Nasain ni arus politik Palestin nanti beg kuning baru saya naikkan kita buat dulu ada tak siapa-siapa ini saya tak sempat nak baca komen dengar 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 teruskan teruskan mungkin abang boleh share uh, benda yang paling penting yang kita boleh buat untuk bantu okey uh, Palestin okay. benda yang tak paling mudahlah bang apa yang boleh kita buat okay paling mudah Nanti saya bagi tahu tentang rancangan nafasa satu yang tadi uh, uh, Al melalui uh, Tariq Abu Azum telah menyatakan rayuan kepada dunia. Ini saya fikir kata beberapa NGO kita akan memulakan segera projek. Saya tanya dengan Abang uh, Mamu, Mamu, Kakak, Mamu Kakak, Nanti saya jawab sebentar. Baik. Abang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. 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 Sahabat-sahabat semua. Okey Haji, saya ada dengar tak tahulah saya takut saya tertinggal bah, tapi saya harap hmm. saya tak tinggal kebenaran lah. Kan? Hmm. <laughs> apa macam ni Haji? Uh, Haji ada cakap pasal apa nama ni Colombia nak usulkan uh, dekat dekat PBB nanti. Baik. Uh, setelah usul tu kalau berjaya, kalau usul tu berjaya, apa akan terjadi pada Palestin? Adakah dia akan di di diiktiraf sebagai satu merdeka, satu negara merdeka? Dan apabila kalau dia diiktiraf sebagai satu negara merdeka, adakah dia ada hak untuk uh, mempunyai tentera sendiri? Dan selepas dia diiktiraf jadi sebuah negara merdeka, sekiranya dia dikacau ataupun di, di ada serangan balik mai daripada Israel ni Yahudi yang lah, nak naik ni. So, apa tindakan yang PBB akan ambil? Okay. <coughs> okay. Yang seorang dah keluar eh? Kan? Okay. Pertama, saya jawab dulu soalan Ustaz Ashraf. Hari ni rancangan yang pertama yang diperlukan segera oleh rakyat Palestin adalah pembangunan semula hospital. Berarti makanan yang dah masuk ni, mulai hari ni masuk, kerana semalam saya dah jelaskan dalam rundingan ini, fasa pertama 400 trak dibenarkan masuk. Fasa yang seterusnya 600 trak. Fasa yang seterusnya adalah selepas Israel, tentera Palestin melepaskan semua uh, tahanan. Pada tahanan ini, dia ada 24 plus 72 jam. Hari ini, Trump sedang berucap di Nasset. Saya jangka petang nanti dia berucap di Nasset itu Parlimen Israel. Merayu kepada Parlimen Israel untuk memberikan Hamas dua hari tambahan. Kerana Hamas mengatakan bahawa dengan kedudukan uh, tahanan dia yang berselerak dan juga jenazah yang disimpan perlu digali mayat mayat yang disimpan perlu digali semula maka dia bimbang dalam tempoh 24 campur 72 jam tak mencukupi maka Hamas kata dia minta rayuan tambahan 2 hari di atas alasan yang munasabah ni maka Donald Trump selaku orang yang menaja benda ni petang ni akan menyampaikan kepada Nasir uh, Israel bahawa dia menjadi penjamin kepada Hamas bahawa jenazah uh, mayat ini akan dipulangkan dengan tambahan 2 hari sekiranya Perisik Amerika dan juga Perisik United Kingdom dan juga Perisik daripada Itali masuk mengesahkan memang Hamas berusaha untuk mendapatkan jenazah mayat dan juga tahanan untuk dipulangkan tapi ada komplikasi tempat sebab tahanan ini ditahan daripada utara sampai selatan mereka sistem komunikasi pun dah terputus dan ada setengah orang yang menanam mayat ni dia kena pergi cari balik tapak yang betul itu menjadikan proses ini mengambil masa itu saya jelaskan eh Manakala bagi soalan ustaz a uh, uh, apa ni Ashraf tadi. Uh, satu adalah ada jaminan daripada negara-negara Islam uh, dengan diketuai oleh negara-negara kaya minyak uh, bersetuju untuk menaja dalam apa yang dipanggil sebagai rundingan Kairo. Ini negara Islam pergi Malaysia pergi negara-negara uh, ni setuju dengan 63 bilion USD untuk membangunkan semula Gaza bagi tempoh 5 ke 10 tahun. Sekarang ni masalah yang paling utama adalah Bantuan makanan tu dah queue cantik lah, dah boleh masuk sebab bantuan makanan ni dah, dah lama stay di Kaherah di Port al arish dan akan masuk. Cuma mereka mulai bimbang adalah tentang kesihatan. Walaupun ada kebenaran dalam rundingan ni, mereka yang mengalami kecederaan serius, dibenarkan keluar ambil rawatan di Mesir. Dan kemudian daripada Mesir terpulang lah. Kalau Qatar nak ambil bawah hospital dia, Turki nak ambil hospital dia berdasarkan Mesir sendiri tidak memiliki fasiliti hospital yang banyak. Ini terpulang kepada negara ketiga sudi untuk menerima atau tidak. Tapi rundingan ini termasuk mereka yang cedera berada di Gaza tapi rawatan yang diperlukan tak mampu disediakan di luar Gaza. Jadi menjawab soalan Ustaz, bantulah semua NGO kita yang memang ada fasiliti untuk menyambung semula fasiliti mereka. Ini kita ada banyak NGO, kita ada NGO MyCare yang sekarang buat uh, flotilia yang terakhir lepas saya balik tu, flotilia Dr. Fatimah tu. Uh, kita ada Muslim Care, uh, kita ada Iman Care, kita ada banyak. Ha, jadi yang paling cepat untuk kita buat adalah menyediakan pusat rawatan kesihatan satu bagi mengelakkan kesan perang yang dah panjang selama 700 hari 734 hari sebelum ceasefire ni. Satu adalah rawatan nutrisi. Sebab tak sebahagian kecil. Mereka yang cedera. Mereka yang memerlukan pembedahan segera dan yang paling penting adalah rawatan psikologi kerana sebahagian daripada kanak-kanak remaja dan mereka yang kehilangan lebih 67,000 orang anggota keluarga yang syahid dalam perang. Ini uh, memerlukan rawatan psikologi. Selesai bab tu eh. Saya jawab dulu soal uh, Mamu uh, Ustaz apa ni Tuan Wan saya tunggu sekejap eh. Baik. Undi yang dibawa oleh ingatlah perjanjian yang ada sekarang ni di luar PBB. Uh, maka dia bukan resolusi. Dia perjanjian yang membabitkan enam negara. Hamas dikira satu satu pihak lah. Enam pihak bukan enam negara, enam pihak. Hamas, Israel. Perantara dia adalah Qatar dan juga Mesir. Kemudian penaja rundingan damai ini kali ini ditaja Amerika bertanggungjawab untuk memastikan semua pihak memenuhi syarat ini. Tapi hari itu kan berlaku apabila wakil Hamas berada di Doha. Ada serangan bom yang cuba menghapuskan pemimpin Hamas secara terancang. Hamas ni dia ada dua tempat dia berkubur bang. Dia satu pemimpin dia tinggal di Qatar. Khalid Mesha'al tinggal di Qatar. Tapi yang paling kanan Khalid Al-Khaya dia tinggal di uh, Egypt. Oleh kerana mereka tak lagi percaya untuk berkumpul satu tempat, maka akhirnya Khalil Ahaya berada di Turki, maka Amerika menjemput wakil Ketua Perisik Turki masuk sekali. Berarti Ketua Perisik Turki akan membawa pandangan-pandangan Khalil Ahaya. Manakala perunding daripada Qatar kekal untuk mendapatkan pandangan daripada wakil-wakil Pak Hamas yang berada di Qatar. Baik. Apabila rundingan ini dilaksanakan, dia dianggap penyelesaian jangka pendek. Kita nak Gaza punya perang berhenti, bantuan kemanusiaan dibawa masuk, Gaza dibangunkan semula. Tapi dia tidak mencapai apa yang dipanggil sebagai pembentukan palestin mereka. Berarti Kolombia akan bawa usul ini. Hari itu usul dia mengundi siapa yang menyokong palestin mereka. Jadi ada 157 negara bersetuju. Tapi Kolombia kata undi ni jadi undi man undi undi ni hanya menjadi undi moral. Moral ni kerana United Nations General Assembly. Dia tak ada kuasa pelaksanaan. Dia kena pergi kepada United Nations Security Council, Majlis Keselamatan yang Amerika ada kuasa veto. Tapi dalam perlembagaan uh, Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu ada satu klaus. Sekiranya hilang keyakinan ahli-ahli PBB terhadap Majlis Keselamatan, undian boleh dibuat di uh, Majlis uh, Perhimpunan Agung. Dengan syarat dapat 2 per 3. berarti Palestin memerlukan 145 undi minimum. Kalau ikut daripada undi periktirafan Palestin dah cukup dah 157. Tapi kali ini undi ini berisiko kemungkinan banyak negara memikirkan semula nak undi atau tidak. Kenapa tuan-tuan? Bila mengundi Palestin merdeka, berarti Palestin adalah sebuah negara merdeka. Bila sebuah negara merdeka, berarti peta Palestin yang akan dipakai bang adalah peta tahun 1968 mengikut resolusi 252. Berarti ada berlaku perang Arab Israel. Perang Arab Israel ini berlaku tahun 1967, 5 hingga 10 Jun 1967. Bila perang tu, Israel ambil banyak tanah Palestin. Tak tak tak, tentu lah di mana peta Palestin. Maka 1968 satu peta telah dibentuk. Apa peta tu abang boleh cari dia peta Palestin 1968. Peta Palestin 1968 tak membabitkan tanah Gaza. Tanah Gaza tak membabitkan. Gaza akan balik seperti sekarang. Dia membabitkan 60% tanah di tebing barat yang Israel ambil. Okey, kalau dah mengiktiraf Palestin Merdeka dan kemudian mau melaksanakan two state solution. Komplikasi yang besar, maukah Israel mengundurkan 900,000 penduduk dia yang duduk di atas tanah orang Gaza? Mampukah mereka menyerahkan kembali geran yang mereka gunakan sebagai ladang-ladang mereka sejak tahun 68? Bila menang perang tu, diambil tanah orang Palestin, dia buat ladang. Ha, dia buat macam-macam lah. Kalau abang pergi ke tembing Barat tu, di Nablus tu, abang sampai lalu ke Jericho, ke Erlat semua ni, ke apa Nagef semua ni, tanah-tanah Palestin ni telah dibina ladang. Jadi dalam konflik yang ada sekarang, sekiranya, ha, sebab tu Amerika merasa sangat panik. Dan kenapa Israel low down dalam kempen menyelesaikan Perang Gaza? Adalah buying time untuk menghalang dan memperlewatkan usaha membawa Palestin Merdeka sebagai negara yang bendera dia dipacakkan di PBB. Pasal Palestin dalam PBB negara permati. Sebab dia tak pernah wujud sejak tahun 1948 British banner Palestin merdeka. Palestin ni tak pernah dapat dimerdekakan. Ha, berarti kalau dapat Palestin merdeka, perkara yang pertama adalah bagaimana melaksanakan tanah milik Palestin mengikut resolusi 252 ni dikuatkuasakan. Israel kena undur keluar, sempadan wilayah kena dibina, Israel kena tinggalkan wilayah ni. Dan ini adalah perkara yang complicated kerana mengetahui Israel, mustahillah dia akan tinggal kerana ini akan jadi beban kepada 900 ribu rakyat dia nak kena keluar tinggal kalau abang tengok kawasan nama tempat tu adalah uh, Madain Adumin. Abang google tengok Madain Adumin. Dia bangunkan mainan Madain Adumin ini dah macam uh, kita tengok uh, satu bandar di putar di PJ. Penduduknya padat, ada sesengkai tapi, ada shopping center semua lah Madinah Dumi ni yang paling-paling hebat dibangunkan 2005 waktu saya pergi 2005 tu tanah dia pun dirata kan sekarang dah jadi macam sebesar PJ kemudian dia ada lagi tanah E22 E22 ni dia bina lebih kurang dalam komplek perumahan yang membabitkan lebih kurang 60 ribu satu komplek jadi ada 22 abang bayangkan lah 22 kali 60 ribu orang ha, ini dan juga kes Batu Makdis Timur dalam perjanjian, Batu Maghdis Timur ni sensitif. Dalam perjanjian, ibu kota Batu Maghdis Timur sebab ada Masjid Al-Aqsa. Itu orang Islam nak. Orang Israel pun nak. Pok Ortodok Israel ni, Bazalis, Smokris dan juga mereka aturan nak tanah tu. Ha, menjadikan undian yang Columbia bawa ni ada risiko yang mana Columbia mungkin juga dinasihatkan. Kalau kita buat secara gelojoh dan kemudian perhitaran Palestin Merdeka dibentuk, nak melaksanakan tanah Palestin, kemungkinan ada pertumpahan darah memandangkan uh, urusan ni dibuat oleh tokoh-tokoh diplomatik eh maksudnya bila kita sebut perdana menteri kita sebut wakil negara eh mereka datang berunding dengan soal diplomatik iaitu bagaimana melaksanakannya dengan less risiko kepada kemusnahan dan perang baru kerana satu dia bila mandat ni diluluskan PBB bertanggungjawab melaksanakannya ha, macam abang tengok paling dekat sekali bang sejarah perang Korea 1950 1952 bila berlaku sejarah perang Korea mereka bawa lah isu ni pergi PBB. Bila kena saja menguntungkan Korea Utara, Amerika veto. Kan masa tu Korea Utara, Amerika dengan China ada dalam kuasa uh, veto kan. Ada pula yang merugikan Korea Utara, China veto. Jadi tak selesai maka usul ni pernah dibentangkan 1951. Di mana semua negara menerima cadangan negara pencadang iaitu garis 39 darjah tu dijadikan garis Korea Utara dan Korea Selatan. Ha, sebab tu kalau abang tengok filem uh, Tau Tek Gu eh yang malam menjelang 24 jam nak melaksanakan sempadan tu mereka saring berperang untuk rebut satu bukit tu sebab nak jadi ke inilah garisan akhir yang membentuk Korea Selatan dan Korea Utara berarti two state solution di Korea Selatan dan Korea Utara diselesaikan tahun 1951 bukan oleh majlis keselamatan oleh usul undi ni dan usul undi ni dia senang pasal waktu tu perang berlaku tanah belum ada rumah orang duduk belum ada kebun belum ada dusun Maka Korea Selatan dan Korea Utara boleh berpisah dengan cara aman dengan kawasan perbukitan garis 38 atau garis 39. Sekarang ni kalau nak dilaksanakan, Colombia harus berfikir bahawa dia mestilah mempunyai sokongan strategi yang cukup. Berarti pergi tempoh masa pula kalau nak laksana kan. Banyak yang akan kata 900 ribu orang Israel nak undur pergi ke mana. Pasal persepadanan tu mengikut peta 1968 yang tak pernah dilaksanakan. Baik. Bagi orang-orang yang duduk dalam konteks diplomatik bang, dia akan berfikir tak macam kita. Laksanakan, lepas tu laksanakan kekerasan. Berarti kekerasan nak kena perang dengan Israel. jadi, dia tentera pengaman lain. Kalau abang tengok dalam kes Lubnan, tentera pengaman Lubnan, mereka tanda tangan, ni resolusi 1501. Tahun 2000, perang tahun 82. Apabila Hezbollah berperang dengan puak Yahudi ni, berperang berubut tanah, berubut tanah, berubut tanah, tak tentu tanahnya macam mana. Akhirnya resolusi 1501 balik pada peta asal British Perancis. Selepas jatuh Osmania ni, British kerana British bersama dengan Perancis perang Osmania. Lepas jatuh saja Osmania pada 1917, British bahagi sempadan. Tanah uh, Lebanon dengan tanah Syria kamu ambil Perancis, uh, sorry uh, Perancis uh, ambil manakala tanah uh, Jordan uh, dan tanah Palestin Amerika, uh, apa ini, British ambil. Dia adalah garis sempadan. Bila Perang 82 tu sampai lah tahun 1969 ni menjadi ribut. PBB kata balik-balik pada perjanjian antara Perancis dengan British. Garis sempadan tu clear. maka dapat garis sempadan. Jadi Malaysia hantar tentera pengaman. Dia tak ada masalah sebab garis sempadan tu garis sempadan yang tak kritikal. Sekarang garis sempadan kalau nak membentuk Palestin mereka. Kita sedang bercakap 60% tanah di tepi barat. 60% tepi barat ni 100%. 40% je orang Palestin duduk. 60% orang Israel duduk. Dan orang Israel dah duduk daripada tahun 1968. Mahkamah dia telah mengeluarkan perintah Tanah ini tanah Israel Ha, ini menjadikan kalau abang tengok dekat peta sensitif tu selalu ada tiga kala. Hijau terang itu bererti diduki dan ditakbir oleh Palestin. Ramallah apa semua kan. Sebab tu abang nampak hijau pudar. Diduki oleh Palestin tapi dikawal oleh tentera Israel. Kalau abang tengok yang mana hijau nak bawa putih. Diduki oleh Israel dan dikawal oleh Israel. Jadi kalau resolusi Presiden Pedro diluluskan, macam mana kita nak laksanakan? ha, pastilah macam ni peta dia eh. kalau abang tengok ni, ni kebetulan saya ada peta dia berarti ini peta yang dipersetujui dalam resolusi Ini ni peta resolusi lah abang tengok tu yang sekarang saya tunjuk ni macam mana nak halau puak-puak Yahudi ni keluar daripada tanah yang bukan hijau tu ni peta yang dia akan membentuk two state solution ni peta dia Gaza kekal lah macam ni ni di tepi barat dan abang lihat garis yang saya kata ni Uh, Okey. Kat Sarawak. Okey, kat sini eh. Yeah. Okey, kat sini. No, no, terang pula. Sini nak terang ke okay? Abang nampak tak? Jadi yang hijau ni saja. Ya, nampak. sekarang Palestin duduk. Hijau cair Palestin duduk tapi dikawal Israel. Yang almost putih tu, Israel duduk ah, dan nampak. Israel kawal ke tempat tu. <coughs> Jadi dalam peta Israel, ini negara dia. Dalam peta PBB, ini negara Palestin. Ni tanah-tanah putih ni kan, nah, dia tak kira. Dia kira itu dah negara dia. Mahkamah dia dah gazet, ada pemilik geran nombor semua lah. Maka bagi secara diplomatik Mereka bila Colombia nak bawa isu ni Dia kena berbincang dengan banyak negara Nak mencari satu jalan Ini bukanlah jalan peperangan Tapi jalan ni mestilah bersifat diplomatik Walaupun Indonesia setuju nak hantar tentera Itu adalah pilihan yang kita fikir Ahli di orang-orang yang diplomatik tak naklah jadikan perang Kerana semua mereka ni bukannya berada di pihak kita Mereka orang tengah maka apa yang kita boleh lihat Kalau -lah undian two state solution ni dilulus, kita nak dia lulus dulu je supaya bendera Palestin ini wujud <coughs> dia lulus two state solution maka Palestin akan menjadi negara ke-194 di PBB dia bukan negara permati satu eh dan semua negara boleh memulakan hubungan diplomatik secara rasmi sekarang ni 157 negara yang sokong Palestin dia buat hubungan diplomatik bukan berdasarkan PBB berdasarkan macam kita lah kita itulah Palestin ada duta Palestin tapi itu bukan peritarafan antarabangsa yang kita nak undi ni lulus dulu Palestin ni ada suara sebagai negara anggota, bukan sebagai negara pemadi. Kemudian dia nak kena ada pakej. Pakej ni mungkin memakan masa sampai 3 ke 5 tahun untuk laksana. Kerana kita kata keadilan untuk Palestin lah. Tapi bila benda ni dirundingkan di PBB, mereka mestilah mencari jalan yang paling kurang pertumpahan darah. Berarti kemungkinan 3 ke 5 tahun proses ni kena serah. Berarti mereka akan buat peta setahun, banyak ni kamu kena undur. Dua tahun, banyak ni kamu kena undur. Tiga tahun, banyak itu kita kena fikir kemudian. Bagaimana pelaksanaannya. Cuma saya jelaskan, kalau Palestin menjadi negara berdaulat, dia boleh buat apa saja. Dia boleh ada tentera dia, dia ada hak semua negara berdaulat. Ha, cuma, mestilah PBB kawal. Macam saya tengok sejarah kemerdekaan Kosovo. Abang tengok sejarah kemerdekaan Kosovo paling dekat. Kosovo tak layak menjadi negara. Ah ha, kerana dalam state state solution ni dia tak ada negara asal. Dulu dia diperintah oleh Hungary. Ketika Sultan uh, Muhammad yang kedua melancarkan perang dan membawa Islam masuk ke tanah uh, Kosovo pada tahun 1427. Dia ni dikita rampas daripada Hungary. Tentera Islam ni rampas daripada Hungary. Kemudian bentuk pula peta baru di dalam Barat ni dia jatuh dalam wilayah apa ni Serbia. Bila lepas saja zaman Perang Dunia Kedua, dia jatuh dalam Yugoslavia. Bila Yugoslavia pecah, dia tak bolehlah jadi negara sendiri sebab dia dulu adalah sebahagian daripada negara Serbia. Tapi NATO kata, setelah orang-orang Serbia membunuh orang-orang Islam di Croatia, membunuh orang-orang Islam di Bosnia, mereka tak boleh bagi jaminan orang-orang Islam di Kosovo ni boleh dihidup dengan selamat. Maka satu resolusi khas dibuat. Kosovo layak menjadi negara kerana perangai buruk orang-orang Serbia yang telah melaksanakan genosid 1994 kata Muslim Bosnia. Maka usul itu diundi lulus. Maka bentuk Kosovo Merdeka. Tapi bila bentuk Kosovo Merdeka, 3 tahun ke 5 tahun pertama dia tak boleh ada tentera. NATO jaga dia. Ha, sempadan ini supaya orang Serbia tak datang bunuh kalau bang itu, NATO jaga dia. Sebab tu kita kita tak hantar ke Kosovo, kita hantar ke Croatia. Ha, sebab dia bukan di bawah uh, plan United Nations penjagaan ke atas Kosovo diambil alih oleh NATO sebab NATO kata ini bumi Eropah kami yang membantu Kosovo menjadi sebuah negara merdeka jadi kalau abang pergi ke, ke border Sabra tu abang tengok semua kereta kebal tu warna putih kereta kebal tu adalah kereta kebal milik pertubuhan pemilik NATO yang menjaga sempadan dengan Serbia supaya Serbia tak langgar masa saya pergi tu kalau abang tengok saya pakai jaket kadang-kadang ada patches Kosovo tu dia ada Kosovo Liberation Army, jaket dia purchase dia warna merah yang saya pakai tu. Mereka ni ada 600 anggota pada waktu tu hanya diberikan cota. Kemudian mereka ada Kosovo Police yang saya pakai patch warna hijau tu. Mereka ada lebih kurang 2,000 orang. Dan mereka juga diberikan hanya cota. Dan hingga sekarang, Kosovo dilindungi oleh NATO. Ha, plan dia, Kosovo sampai sel sekarang dilindungi oleh NATO. Beribu tentera NATO ada di situ. Dan secara sejarahnya, 2008 dia merdeka sampai sekarang. Tak ada satu pun keberanian Serbia masuk ke dalam wilayah Kosovo. Ha, jadi Serbia dah serah border Kosovo, Kosovo ambil. Cuma Kosovo ada sedikit masalah pertindihan garisan sempadan. Jadi Metro Jadinya... Bicca, ya. Jadi jadinya kira macam sekarang ni uh, yang penting dia jadikan dia negara dulu. Tapi jadi perjalanan dia, dia masih panjang. Dia macam perjalanan pang... dia masih panjang. Sebab ya. saya, saya tengok yang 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 spot-spot yang Hijau tu sangat-sangat sikit kalau kira ha tu dah kalau ha. kira tanah asal tu jenuh perang ya, kan kalau kata ini pergi ke sini eh Ha ha dan jenuh kita perang. nak ambil ni daripada Yahudi laknatullah. Ha ha dia jadi yang kita nak merdeka dulu supaya bila dia merdeka kedaulatan dia dijamin Kedaulatan dia di PBB dijamin dan jadi dia... Kalau dia merdeka, makna kata yang hijau-hijau tu yang walaupun dot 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 kecil yang uh, yang agak dari satu space ke satu space di tengah-tengah ada Israel itu pun tetap dia akan merdeka. Merdeka Israel kena keluarlah. Pasal ini peta yang telah PBB luluskan. Ini peta PBB bang. Ni, ini peta Palestin PBB luluskan 1968. Mau tak mau kalau tak. bentuk Palestin mereka? dia tak boleh bentuk Palestin mereka dengan tanah coket dia ni. Dia dah Paham. ada resolusi okay. yang diketuai Mesti Israel kena ah. follow peta ni. Perjanjian Oslo pun petu, nak, nak follow peta ni. Tapi Israel kanak sebab tu dia orang bunuh Hizak Rabin. Sebab orang-orang yang dah duduk di atas tanah ni. Pelabur-pelabur nah, yang dah labur dalam bahagian tanah ni. Bila Hizak Rabin bers, uh, bersetuju untuk untuk bawa kemerdekaan tu. Dia orang ni marah dia nah. tembak lah dia. Sebab ini bukan sikit. 900 ribu orang daripada apa ni 10 juta. Rakyat Israel tinggal di sini. Dan ini nah, adalah tanah subur tani. Uh, kawasan okay. ni bang, dia tak terkilang. Ini semua tanah pertanian. Kalau abang pergi uh, zaitun, anggur dan juga kurma. Sebab tu kurma majidul tu. Dia duduk di Jericho. Jericho ni duduk di bahagian ni bang. Jericho ni. Itulah kurma yang paling sedap di dunia yang Israel terpaksa jual cara tipu pada kita. Dia hantar pergi ke Perancis, repacking kita beli. Sebab tu dulu malam puasa. Saya kata jangan beli kurma Masjidul made in France. Sebab itu adalah kurma yang ditanam oleh Israel atas nama yang sama Majdul tapi di atas tanah yang dirampas pada orang palestin Saya kata beli daripada Al-Ad Kerana Al-Ad ni adalah pengedar kurma Majdul yang ditanam oleh orang palestin dari atas tanah palestin pun hantar ke Perancis, dia tukar brand jadi Majdul made in Perancis Mana boleh? Majdul made in Jericho mestilah dibeli daripada Al-Ad Kerana Al-Ad saja membawa masuk Majdul tersebut secara tulen, Majdul ni dipanggil kurma tersedap lah Uh, daripada tanah bumi barakah ni. So kalau abang dah faham saya punya penjelasan bahawa tempohnya panjang. Tapi saya bagi tahu dekat abang eh. Dia orang dah duduk 77 tahun. Di tebing barat 58 tahun. Kesabaran adalah kita punya pelaburan yang paling besar. Ha, uh, maksudnya dalam soal nak mendapatkan Palestin, dia adalah di, apa kita sebut cita-cita orang-orang yang bersabar. Sabar susun satu demi satu. Kita tak boleh dengar pandangan-pandangan emosi ni. Malaysia hantarlah, jihadlah. Tak bolehlah sebab PBB akan kata kita tak mau selesaikan satu rundingan berbentuk negara dengan menjadikan dia lebih buruk daripada keadaan sekarang. Peperangan dan pembunuhan orang Palestin akan menjadi mangsa kerana mereka adalah soft target. jadi proses diplomatik tu akan panjang abang abangmu